Hey, cu! Wih, anak siapa bagi aku tu? Eh, ya Allah, atuk, bagilah salam. Assalamualaikum. Sihat, eh? Tanya salam lah. Waalaikumsalam. Sihat, Alhamdulillah. Apa? Tengok kereta tu bukan main hebat, oh. Kaya lah sekarang, atuk. Kereta apa tu, tu? Mercedes ke? Biasa je, cu. Cu pun boleh jadi macam atuk lah satu hari nanti. Kereta pun bukan main bling-bling, atuk. Siap boleh angkat tanah lagi, atuk. Apa rahsia dia, tu? Of course lah. Atuk kerja penat-penat kot. Takkan nak pakai kereta sorong macam kau pula, cu. Uish, atuk ni. Hina sangat ke kereta Syam sampai atuk cakap macam tu? Tak adalah, cu. Hidup ni, kedalah upgrade sikit. Sampai bila cu nak pakai kereta sorong tu? Upgrade tu kan ikut kemampuan. Tak adalah problem sangat kereta tu. Okey aja, tak ada masalah pun. Kereta cu tu tak layak lah nak sekonvoi dengan atuk. Uish, atuk ni memang lahir-lahir dah belagak ke? Cerita pasal belagak cu. Mari sini lah atuk cerita sikit kan. Waktu zaman atuk dah tiga dulu, atuk pergi sekolah pakai kapal selam. Kau pakai apa cu? Pakai sampan je tu. Hidup ni cu, kau kena planning. Kalau kau planning, kau bolehlah baju macam atuk ni. Ha, faham? Tapi kan tu, tak semuanya planning daripada manusia ni menjadi kan? At least kau tahulah jalannya. Jalan nak buat apa, jalan nak pergi mana. Jadi, apa yang atuk dapat hari ni, atuk nak kata semua hasil ni atuk sendirilah yang buat kan? Of course, absolutely. Tok, absolutely tok, absolutely. Aduh, berapa kali Syam nak bilang ayah. Lagipun, mak ayah atuk ada lagi kan? Apa main mak ayah atuk ni? Mak ayah atuk dekat underground lah. Iya tak iya kan? Eh? Lupa pula Syam. Tapi, atuk pernah rasa jatuh tak? Pernah lah, sebab tu atuk pun ada di tahap sekarang. Cu kena bangkit tau. Kalau cu jatuh, cu kena bangkit sorang-sorang. Masa tu tak ada siapa pun nak kisah pasal cu. Ish, relax lah atuk. Atuk ni menekan-nekan pula. Eh, tanya je. Syam bangga lah dengan pencapaian atuk sekarang. Hah? Tak payah nak bangga sangat lah cu. Cu pun boleh jadi macam atuk apa. Eh, atuk dah gerak dah ni. Ada klien kejap. Ingat tau cu. Bila cu jatuh, cu kena bangkit sorang-sorang. Masa tu barulah cu rasa hebat. Faham tak? Okey, atuk gerak dulu. Ciao. Tapi, bila Syam berada dekat tempat atuk, Syam nak atuk ingat satu ni. Ha, apa dia cu? Bukan Syam yang hebat, tapi doa mak ayah yang terlalu kuat.